Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kita mulakan kelas kita dengan Al-Fatihah. So kita mulakan dengan bab satu. Bab satu ni kita akan berhenti sehingga 10.50 insyaAllah. Kemudian kita sambung bab dua. So soalan nombor 16A. So the question asks you to simplify. Okay, so mana kata bila simplify ni kita permudahkan sampai tak boleh permudahkan dah. So kita ada dekat sini. 3M kuasa 2, 3M squared times 2N cubed times N to the power of 5 over saya besarkan sikit. Tak boleh zoom pula saya punya ni. Nampak, nampak ke? Nampak. Okay, 2mn squared cube. Okay, so now kita nampak dekat sini, dekat bahagian atas tu dia tak ada bracket. Kat bawah tu dia ada bracket. Jadi kita expand dulu yang bahagian bawah. Okay, so yang atas tu sambil-sambil expand bahagian bawah, yang atas tu awak nak simplify pun tak ada masalah. So macam mana nak simplify? Nombor darab dengan nombor, anu darab dengan anu. So kita ada kat sini 3 and 2. So kita ada 3 and kita ada 2. So dia punya operation adalah multiplication. So 3 times 2 equals to 3.2 sama dengan? Okay. Kemudian kat atas ni ada tak lagi M selain daripada M squared? Tak ada dah. Saya letak dekat sebelah dia. Next kita ada n cube dengan n5. So n cube times n5. Jadi apa? Cikgu, 2m5. M, oh Allah. Saya tak perasan. Okay, thank you. Jadi makna kata m kat sini saya ada. Mana pemanda saya? Okay, so kita ada m squared dengan m to the power of 5. Jadi M kuasa berapa? 7. Okay, good. And then N sorang-sorang aja. So, copy and paste. So, yang atas tu kita dah simplify. So, yang bawah kita expand. Okay, so pada yang tak ingat, law of indices. So, kalau kita ada same base, M dengan M and then and the operation is multiplication. So, power dia kita add on, tambah. Okay, so sekarang kita nak expand yang bawah ni. So kalau kita perasan, bracket the whole thing. Jadi kuasa 3 ni untuk 2, untuk M dan untuk N. Okay, untuk keseluruhan. Jadi 2 kuasa 3 sama dengan? Okay. Lepas tu M ni kuasa 1 tapi 1 tak tulis. Jadi M kuasa 1 kita expandkan dengan 3 ni jadi 1 darab 3. Kalau terasing macam ni base dia M darab M. So yang tu tambah tapi yang ni kita ada 1 je base tapi power dia ada 2. So power dia kita darabkan 1 darab 3, 3. Okay, jadi N ni 2 darab 3, 6. So macam tu. Dah settle ni baru kita simplify. Okay. So 6 dengan 8 ni kita boleh permudahkan. Jadi berapa? 3, 4. Okay, good. So 6 bahagi 2, 3. 8 bahagi 2, 4. Settle. So kita ada koefisien kita 3 over 4. And then M. So kita nampak kat sini operation dia adalah bahagi. So kat sini kita ada per maksudnya bahagi. Jadi bila bahagi power ni kita tolakkan. So kita ada M atas tolak bawah. Okay, atas tolak bawah. So 7 minus 3 and then N 3 minus 6. Dia dah kira dah, bagus. So 3 over 4 M 7 minus 3. 4. Lepas tu ni N
3 minus 6. Pasti? Negative 3. Okay, good. Negative 3. Okay. So, kita nampak kita ada negatif kat sini. Kalau boleh, final answer kita biarkan dalam positive index. Okay. Jadi, kita nampak N kuasa negative 3. So, kita boleh bawa turun jadi N cube. Letak sebelah 4. So, dia akan jadi macam ni. 4N cube. Sebab 4 tu kat bawah. Jadi, N tu letak sebelah 4. Dah siap. Ada soalan? Boleh? Boleh. Okay. Boleh. Soalan seterusnya. Find the values of X and Y that satisfy both equations below. Okay, so biasa awak jumpa kita nak cari nilai X dan Y dalam linear equation, tapi dekat sini dia bagi dalam index form. So double susah. Jadi macam mana kita nak keluarkan X dan Y? X dan Y tu berada di bahagian power. Jadi sesuatu caranya kita nak keluarkan X dan Y sebab di bahagian power adalah kita cuba samakan base. Okay, so that kita boleh compare the index. Equate the base. Ini adalah cara yang pertama. Kita try dulu. And then compare the index. Okay. Compare the index. Nanti awak dah belajar log, nanti boleh guna log. Okay, so far syllabus awak tak ada lagi. Okay, so kita start dengan ni. 27 to the power x minus 2 equals to 9 to the power of y. So, daripada sini. Okay, kita ada 27. X tolak 2 sama dengan 9 kuasa y. So, dari sini kita tengok base kita adalah 27 and 9. Apakah nombor yang kita boleh samakan supaya daripada dia jadi base yang sama? 9. Pasti. 27. Boleh tak tukar kepada base 9? 3. Okay. So 3. 9 tak boleh. 27 betul. 9 darab 3. Tapi tak boleh tukar kepada base 9 sahaja. Okay. Jadi both kita boleh change into base 3. So 27 equals to 3 to the power of 3. So kita tukar 27 kepada base 3. So dia dapat 3 kuasa 3. X tolak 2 letak sebelah 3 ni. Okay. Equals to 9 kita change into 3 squared. Y letak sebelah dia. Okay. So dapat kat sini base kita dah sama. So bila base dah sama, sebelah ada satu base, sebelah ada satu base. Maksudnya 3 tu ada satu je, 3 sebelah ni pun ada satu je. Jadi kita boleh equate dia power. So kita boleh keluarkan power jadi linear equation. So equate dia power saja, kita compare saja. Jadi 3x tolak 2, saya boleh expand siap-siap. Jadi 3x minus 6 equals to 2y. Nampak kita dah ada satu equation involving x and y. Okay. So bila ada satu persamaan di mana ada dua pemboleh ubah, two variables, jadi kita perlukan satu lagi equation. Okay, nak dapat daripada mana? From the second one. So daripada yang kedua ni kita ada 32 y minus 3 over 5 equals to 1 over 8 2x. Okay, so kalau kita pasang kat sini, 8 kita dekat bawah. Jadi kita nak change base and equate, compare the index. Okay, kita kena jadikan dia sama level dengan 32. Maksudnya dia juga kena berada di atas. Sebab 32 tu berada di atas. Jadi bila kita bawa ni atas, dia punya power akan jadi negatif. Jadi dia akan jadi macam ni. Saya bawa siap kat sini. So dia akan jadi 8 to the power of negative 2x. So dia jadi macam tu. Kita bawa ni atas jadi negatif. Sampai sini faham? Okay. So bila dia dah satu level macam tu, sekarang kita tengok nombor 32 dengan 8. Kita boleh change itu what base? Nak tukar kepada base berapa? Base 3 boleh? Tak boleh.
Tiga. Tak boleh. 8 ni apa betul kepada base berapa? 2. 4 is 2. 4 tak boleh ya. 4 kuasa 2 bukan 8. 4 kuasa 2 16. Ha, kita boleh tengok pada base 2. Cuba check. Ada tak 2 kuasa something equals to 32? 2 kuasa 5. Okay good. 2 kuasa 5. Jadi kita tengok nombor 32 dengan 8 ni, 2-2 boleh tukar kepada base 2. Jadi kita tukar kepada base 2. So 32 kita change into 2 to the power of 5. So yang power yang ada tu kita letak sebelah dia. Make sure in bracket sebab dia adalah expression. Equals to 8 2 cube. Negative 2x also in bracket sebab ada negatif. Okay, so sekarang kita dah ada satu base, dua dekat sebelah kiri dan sebelah kanan. Jadi kita boleh compare the index. Keluarkan, saya darab terusnya 5 darab y, 5y. 5 darab negatif 3 per 5 dapat negatif 3. Equals to this one, 3 times negatif 2, negatif 6x. So, kita dah ada dua linear equation dekat situ. Ni yang pertama, ni yang kedua. Jadi kita bolehlah buat apa kita nak. Sama ada boleh guna substitution atau boleh guna elimination to solve the equation. So dekat sini kalau kita perasan dia tidak apa orang kata tidak tersusun. So kalau awak nak guna elimination, make sure susun x satu baris, y satu baris, lepas tu constant. Okay, ataupun kita tak nak guna elimination, saya nak guna substitution. Okay, so daripada satu ni saya jadikan one of the variable as subject. So since sebelah sini dah ada dua y, so saya jadikan y sebagai subject. Jadi dua saya bawa ke sini jadi bahagi. So daripada satu, okay, so kita nak selesaikan. So kita ada dekat sini. So saya jadikan y sebagai subjek, jadi 2 bawa sini. Jadi y equals to 3x minus 6 over 2. Okay, so ni our third equation. Okay, our third equation. So now, tadi kita dah pilih daripada 1 untuk jadikan y sebagai subjek. Jadi yang 3 ni kita masuk dalam equation number 2. So substitute y equals to 3x minus 6 over 2. So 5, gantikan y. 3x minus 6 over 2. Minus 3 equals to negative 6x. Okay. So sekarang tengok bila kita dah substitute. So kita tinggal variable kita x sahaja. Jadi kita boleh selesaikan x. Okay. So kita boleh darab kat sini. 2 ni kalau perasan. 2 ni per the whole thing. Jadi kita nak hilangkan, eliminate tu. Kita boleh darab semua dengan 2. Okay. Times everything with 2. So that kita tak ada denominator kat bawah. Jadi untuk this term, 2 ni hilang lah. 2 dengan 2 habis. Okay, 2 ni hilang. So 2 dengan 2 habis. Jadi tinggal yang atas, tinggal yang atas saja. So 5 darab 3x, 15x. 5 darab negatif 6, negatif 30. Yang ni saya darab terus. Okay, so settle for the first term. For the second term, negatif 3 times 2. Jadi negative 6. This one, negative 6x times 2. So jadi negative 12x. Sampai sini okey, ada soalan? Okey. So saya nak hilangkan denominator. So saya darab dah dengan denominator dia tapi untuk semua. Semua terms yang ada. Okey, now kita kumpulkanlah x sebelah yang tak ada x sebelah. So kita boleh bawa negatif 12x ke belah sini. So jadi tambah. So 15 tambah 12 jadi 27x. Okay, so dia kat sini negatif 30, negatif 6. Bila bawa jadi positif. So 30 plus 6 jadi 36. Sampai sini okay? Okay. Okay ya. Kalau ada yang tak faham, saya sebab awak dah expert kan. Maksudnya awak dah daripada form 1 sampai form 3 menghadap benda ni. Jadi saya rasa pindah randa ni awak okey. Okey. So yang ni saya bawa ke belah sini. Yang constant semua bawa ke belah sana. So daripada sini permudahkan. Okey, so we have 36 over 27. So kecilkan. Kita boleh bahagi dengan 9.
Ni bagi 9, 4. This one bahagi 9, 3. So, X equals to 4 over 3. Okay. Ha, baru dapat X. Ha, now, kita nak cari Y. Macam mana kita nak cari Y? Subs X into salah satu equation. Which equation? Kita nak substitute dekat dalam mana? So, okay. So, boleh je substitute dekat equation number 1, 2 or 3, tapi pilih yang paling mudah. Yang paling mudah adalah 3. Sebab 3 ni depan ni dah Y dah. So, kalau kita masuk nilai X terus kita dapat Y. Kalau yang lain tu kena buat kerja sikit. Okay, so kita masuk dalam ni. So we have 3x minus 6 over 2 tu. 3 times x 4 over 3 minus 6 over 2. Okay, so yang ni 3 dengan 3 boleh cancel out. So kita tinggal 4 je. Okay, 4 tolak 6. So kita dapat negative 2. Negative 2 over 2, negative 1. Okay, so our final answer x equals to 4 over 3. Y equals to negative 1. Siap. Okay, ada soalan? Boleh ke? Tak ada, cikgu. Tak ada. Okay, pastikan awak salin Salin dalam buku latihan. Kalau tak ada pun nota pun boleh. Okay, kita nak pergi kepada seterusnya. Okey, 5 saat ke nak salin. Okey, settle So, soalan seterusnya C. Ini. Okey. The mass of a cube is 3 times 10 to the power of 4 gram. So dia bagi mass untuk satu cube. Okay, and then dia bagi mass untuk cuboid. 2 times 10 squared times the mass of cube. Okay. So maksudnya 2 kali 10 kuasa 2 kali ganda daripada mass untuk cube. Calculate the mass of the cuboid in index form. Nampak macam susah kan? Tapi sebenarnya dia nampak susah sebab dia bagi mass tu bukannya dalam whole number biasa. Contoh 300 gram. Tak. Dia bagi dalam bentuk indeks. So sebenarnya dia adalah soalan biasa cuma nombor yang dia bagi tu bukan dalam bentuk whole number ataupun integer. Okay, so sekarang nak buat macam mana ni? So dia nak cari mass of cuboid. Macam mana nak buat? Idea? Macam mana? Darab. Darab, betul. Kenapa darab? Sebab dia kata 2 darab 10 kuasa 2 kali kubus. Okay, good. Betul. So dia kata times kat sini. Makanya kuboid ni dia punya mass 2 kali 10 kuasa 2 kali ganda daripada kuboid cube. Jadi darab je lah. So 3 kali 10 kuasa 4 darab dengan 2 kali 10 kuasa 2. So bila darab ni melibatkan indeks, darab bahagi lebih mudah daripada tambah tolak. Sebab apa? Sebab kita boleh buat terus. Okay, kalau tambah tolak tak boleh buat terus. Awak kena factorize first. So yang ni kita boleh darab bahagi terus. So paling mudah adalah yang nombor biasa, kita darab dengan nombor biasa yang ada indeks dengan indeks. So kita ada 3 dengan 2 kat sini, jadi kita boleh darab. 3 darab 2 sama dengan? 6. Okay. Lepas tu 10 kuasa 4 darab dengan 10 kuasa 2 jadi apa? 10 kuasa 6. Okay, 10 kuasa 6. Okay, so tengok dah bentuk indeks dah. So dia nak dalam bentuk index form. Settle dah lah. Dah, itu je lah jawapan. 4 markah. Masya Allah. Okay, ada soalan?
Tak ada. Tak ada. Tak ada. Kan? So dia nak masuk index, so kita bilang macam tu. Jadilah. Kalau dia tak minta untuk index tu, so kita kena kira lah 6 kali 10 kuasa 6. 10 kuasa 6 maksudnya kosongnya ada 6. Jadi letak sebelah 6 tu, kosong dia sebanyak 6 kali. Okay. So itu kalau soalan tak minta index form. Okay, so settle. Masih ada waktu untuk pergi, masih ada. Sampai 10.50 insyaAllah. Okay, nombor 17. Kita pergi kepada soalan seterusnya. Okay, 17A. Calculate. Okay. Okay, calculate 5 to the power of 3 times 8A squared in bracket to the power of half times 2 to the power of negative 5. Okay, so dia suruh kira, maksudnya aku kena bagi nilai. Okay, give the answer in index form. Okay, so now bila melibatkan section C ni, kita sebenarnya kalau tekan kalkulator pun boleh. Okay, kecuali A ni lah. Tapi bila melibatkan section C, kita tak boleh guna kalkulator. Okay, guna kalkulator untuk checking saja. So kita ada dekat sini 5Q. Okay, saya salin sekejap soalan. Okay, first step. Awak nampak macam ni, apa dulu yang awak nak buat? Bracket. Okay, bracket. Expand the bracket. Good. So, kita ada kuasa half dekat sini. Jadi, half ni belongs to 5, belongs to 8, belongs to A. Semua dapat. Okay, so jadi bila kita ada bracket, kuasanya ada 2. Okay, base dia 1 je. Contoh 5. Base dia 1 je. Tapi kuasa dia ada 3 dengan half. Jadi, hubungan dia adalah darab. Jadi, 3 darab 1 per 2 adalah 3 per 2. Kemudian yang ini 8 kuasa half. So kita buat dulu 8 kuasa half. And then A squared times half. 2 darab 1 per 2 jadi A sahaja. Okay. Jadi dia suruh hitung. Kita boleh ke hitung? Okay, kita teruskan dulu. So 2 darab 1 per 2 tinggal A kuasa 1. So jadi A je lah. So yang ni copy and paste. Okay, so sekarang nak buat apa? Sekarang nak buat apa? Dia tak boleh hitung ni sebab kita ada A. So awak ubah jadi soalan dia simplify. Mana salah ni? Tak boleh klik sebab kita ada unknown A dekat situ. So kita ubah sikit soalan. Soalan adalah simplify. Okay, next nak buat apa? Kita ada base dekat situ. 5, 8 and 2. Apa kita nak buat? 8 tu tukar jadi base 2. Bagus. Satu-satu ni kita boleh tukar base adalah 8. 5 tak boleh dah. 2 tak boleh dah. So 8 kita boleh tukar kepada base 2. So 8 sama dengan 2 kuasa 3. Okay, 2 kuasa 3. So 1 per 2 letak sebelah dia. A copy and paste. Okay, next. Next nak buat apa? Yang ni masih belum. Okay, tambah. Bagus. So 2 dengan 2 kat sini dengan 2 kat sini kita boleh combine sebab base sama, jadi kita combine the power with addition. Sebab apa? Sebab darab. So power dia tambah. Jadi kat sini 3 darab 1 per 2, 3 per 2. Jadi 3 per 2 tambah negatif 5. So yang lain ni kita boleh tulis. Okay, darab dengan, saya tulis dulu yang ni, lepas tu 2 saya set. Tekan kat belakang. So kita ada 3 per 2 tambah negatif 5. Dapat berapa tu? Negatif 7 per 2. Negatif 7 per 2. Okay. So 2 negatif 7 per 2 darab ni. Okay. Dah siap. Macam tu je. Okay. Sebab dia nak answer in index form. Itu je lah bentuk termudah kita boleh bagi. Okay, kalau nak tukar yang ni kepada positif pun boleh. So dia akan jadi macam ni. 5, 3 over 2A
So yang ni kita bawa turun jadi positif. Boleh, dia masih dalam bentuk index form. Okay. So tak ada masalah. Okay ke kat situ? Boleh? Boleh. So kita pergi kepada soalan seterusnya B. Solve each of the following equations. So soalan suruh solve. Bila kata solve maksudnya dia nak value of unknown. Okay, bila dia bagi persamaan kita boleh cari value of unknown. Kalau dia bagi expression so tak boleh lah. Okay, kita kena ada persamaan untuk cari nilai. Kena ada simbol sama dengan ni. So kita start dengan nombor satu. So kita ada kat sini 4x. 4 to the power of x. 2 to the power of 2x minus 3 equals to 32. Okay. First step nak buat apa? Samakan base. Okay, bagus. Samakan base. So, kita boleh samakan semua ni kepada base yang sama. So, 4 ni boleh tukar kepada base 2. 3, 2 boleh tukar kepada base 2. So, 4 pada base 2 dia akan jadi 2 kuasa? 2. Berapa? 2. Okay, good. So X jangan lupa letak sebelah dia. So 4 ni saya tukar kepada 2 kuasa 2. So saya letak power X ni sebelah kuasa 2. Darab yang ni copy and paste. Okay, 32 tukar kepada 2 kuasa? 5. Okay, 5. Good. Okay, good. Next. Dah tukar kepada same base lepas tu? Boleh tak saya nak comparekan sekarang? Power. Apa dia? Power? Saya dengar perkataan power tadi. Boleh tak saya nak comparekan power dia sekarang? Boleh. Boleh. Pasti boleh? Jawapannya tak boleh. Kenapa tak boleh? Awak tengok sebelah kiri tu ada berapa base dia tu? Sebelah kiri ada berapa base? Ada dua. Sebelah kanan ada berapa base? Satu. Mana ada kan kalau kita compare sekarang? Sebelah kena ada satu, sebelah kiri kanan kena ada satu, satu. Tak boleh berbeza. Jadi macam mana kita nak jadikan dia ni satu? Tambah power. Okay good. Tambah power. Sebab kita ada base yang sama. Sini base 2, sini pun base 2. Jadi tengah-tengah ni darab. So bila darab kita boleh combine dia power. So akan jadi tambah. So base daripada 2, base 2 ni. So kita jadikan 1. And then power kita tambah. So kita ada 2x plus 2x minus 3 equals to 2 to the power of 5. Sekarang baru boleh compare. Okay, so kita just ambil power dia saja. So 2x tambah 2x, saya terus tulis 4x. Tolak 3 sama dengan 5. Keluarkan power saja, compare the index. And then kita nak cari x, so 4x equals to negative 3. So dia akan jadi tambah, tambah 3, so 5 tambah 3, 8. Jadi x 8 bahagi 4 dulu. Boleh ke? Okay, boleh. Okay, good. Okay, nombor 2. So, nombor 2. Sama juga, kita ada 9 kuasa 4 dekat situ. And then 3 to the power of 2x and then 1 over 227. Okay, now first step nak buat apa? Samakan base. Okay, boleh? Kita samakan base. Jadi kita nampak 9 dengan 27 ni kita boleh tukar kepada base 3. Jadi kita boleh tukar 9 ni jadi 3 kuasa 2, 4 letak dekat sebelah darab. Bawah copy and paste. Sama dengan 1 per 27 sama dengan 3 kuasa 3. Next step. Next step macam mana? Kita nampak kita ada denominator, kita ada fraction kan? Kita ada fraction.
sebelah ada satu per, sebelah lagi ada satu per. So pada saya yang termudah adalah kita buat cross multiplication. Okay, kalau awak nak apply rules bahagi pun boleh. Sebab kat sini base 3, kat sini base 3. So kita boleh buat 8 tolak 2x. Power kita boleh combine jadi tolak sebab bahagi kat sini. Cuma dekat sini 1. 1 base tak sama dengan 3. Jadi kita boleh tukar sebenarnya 1 ni kepada apa saja kuasa kosong. Apa saja kuasa kosong melainkan kosong kuasa kosong sama dengan 1. Okay, kosong kuasa kosong je tak sama dengan 1. Selain daripada tu, kuasa kosong je sama dengan 1. Jadi sebab kita ada base 3 kat sini, kita ada base 3 kat sini, so kita boleh ubah 1 ni jadi 1 ni jadi 3 kuasa kosong. Okay, nilai dia tetap sama 1. Kenapa saya ubah 3 kuasa kosong? So that saya boleh combine dengan yang bawah sebab base dia 3. Jadi kita gunalah cara ni dalam-dalam saya tukar tu. Jadi kita ada bahagi, base sama, dua-dua base 3. Jadi kita boleh combine jadi 1 je base. 2 darab 4, 8. So 8 tolak 2x. Sama dengan yang ni 0 tolak 3, atas tolak bawah. So 0 tolak 3, negatif 3 lah kat sini. Jadi kita dah ada 1 base, 3 sebelah kiri dan sebelah kanan. Jadi kita boleh compare the index. So yang ni 0 tolak 3, negatif 3. So now kita nak add sahaja. So x ni negatif, so saya pindah, saya tukar tempat ni. Okay, so negatif 3 saya bawa sini jadi tambah 3. So 8 tambah 3, 11. 2x saya bawa belah sini. So our x equals to 11 over 2. Okay, ni salah satu cara lah. Boleh ke? Boleh. Okay, good. Satu lagi cara, awak boleh buat cross multiplication. So bila cross multiplication, bila awak menggunakan cross multiplication, so rules yang akan terlibat adalah darab, okay. Index law yang terlibat adalah multiplication rule. Okay, so darab. Jadi bila darab, power kita boleh tambah. Okay, so jawapan tetap sama. Jadi saya stop dekat situ untuk bahagian chapter 1. Okay, chapter 1. So kalau soalan macam ni kan, panjang macam ni, awak jangan rasa susah. Nampak dia macam susah tapi tak. Bila tengok ayat je jadi takut kan. So nanti boleh cuba. Okay, saya bagi handout dalam group. Okay, boleh cuba. Okay, soalan-soalan yang ada ni. So saya bagi awak rest 1 minit sebelum kita masuk bab 2. Kalau ada soalan nak tanya pun boleh. Semua orang sihat? Sihat, cikgu. Sihat, alhamdulillah. Dah ready dah untuk next week? InsyaAllah. InsyaAllah. Okay, by the way, sementara nak berehat tu kan. Hari tu ada pertandingan IMONST. So, form tu tak salah saya. Yang saya ingat ada Arif, kelas saya ada. Arif Udin. So result dah keluar. So congrats untuk Arif. Nanti saya beritahu Arif result dia. So result Arif agak memberangsangkan. So kita ucapkan tahniah untuk Arif. Lagi satu untuk homework. So saya sangat bangga dengan kelas saya. T02 dan T06. Saya belum check latest hari ini. Tapi almost everyone hantar daripada chapter 1 sampai lah chapter 9. So very good job. Okay, terima kasih atas effort yang awak berikan. Okay, so sampai kat situ kita nak sambung bab 2. Dah ya, rehat seminit. Okay, so bab 2 adalah tajuk dia apa bab 2? Standard form. Betul.
Betul. Ha. Betul. Okey. So, kita nak jawab soalan yang pertama. Calculate 8.87 times 10 to the power of 8 minus 5.98 times 10 to the power of 7. State the answer in standard form. Standard form ni bentuk dia adalah A times 10 to the power of N. A ni mesti satu digit, maksudnya between. Okay. Satu dan sepuluh. Tak termasuk sepuluh. So antara satu hingga sepuluh. Tak termasuk sepuluh. So nombor sebelum decimal point mesti satu digit. Tak bolehnya dua. Contoh saya bagi 23.4. Sebelum decimal point kita ada 23. Dia jadi dua digit. So this one masih belum dalam bentuk standard form. Okay, so dia mesti 2.34 macam tu. Sebelum decimal point ni mesti ada satu digit sahaja. Okay, and then ada 10 to the power of n. Any can be any number lah. Negative or positive. Biasanya n tu adalah integer. Can be positive or negative. So sekarang kita nak kira yang ni. So kita kena, ni kalau tekan calculator boleh dapat jawapan terus. Tengok kat bawah ni lah muat tak. 8.87 darab 10 kuasa 8 tolak 5.98 darab 10 kuasa 7. Ni kalau tekan calculator kita boleh dapat jawapan terus. Tapi sekarang kita nak tekan calculator. Jadi nak buat macam mana? Okey, dia sebenarnya dia macam index tau. Dia bukan macam index, dia memang index pun. So kalau tengok kat sini kita ada 10 kuasa 8, kita ada 10 kuasa 7. Okay, jadi kalau dekat tengah-tengah ni darab dengan bahagi kita boleh buat terus, tapi kat tengah-tengah ni tolak. So bila tolak, yang kita nak cari base yang sama. Okay, base yang sama with the same power. Sekarang kita dah ada base yang sama 10 kuasa 8. Lepas tu kita dah ada 10 kuasa 7. Kita ada base 10 dah kat sini. Tapi kita ada kuasa dia yang tak sama. 18, 17. Antara 8 dengan 7 mana lagi besar? 8. Jadi kita akan ubah yang lebih besar. Okay. Kita akan ubah 8 tu supaya wujudnya 10 kuasa 7. Okay. Jadi kita nak ubah 10 kuasa 8. Okay. 8.87 copy and paste. So 10 kuasa 8. Kita nak wujudkan base with the same power sama dengan belakang. Jadi kita nak wujudkan 10 kuasa 7. Okay. 10 kuasa 7 darab 10 kuasa berapa dapat 10 kuasa 8? 1. Okay, good. 10 kuasa 1. Sebab 7 tambah 1 sama dengan 8. Jadi kita ubah 10 kuasa 8 sama dengan 10 kuasa 7 dan 10 kuasa 1. Yang belakang ni copy paste. Okay, so sekarang kita dah ada dah 10 kuasa 7 sama. Sebelah sini ada 10 kuasa 7, sebelah sini pun sama. Jadi kita ada faktor yang sama. So bila ada faktor yang sama, kita boleh keluarkan, factorize. So saya letak kat depan dulu 10 kuasa 7. Saya keluarkan 10 kuasa 7. So apa yang tinggal? 8.87 dengan 10 kuasa 1. Tolong kira untuk saya 8.87 darab 10. 8.87. Betul kan? Darab 10. So kita gerak ke kanan 1 lah. So 88.7. Okay, tolak dengan yang ini. Tolak 5.98. Okay. Sampai sini okay? Okay. Sampai sini ada soalan. Okay. Faham eh? Okay. So sekarang. Okay. Good. So sekarang ni kita dah boleh kira dah ni. Ni kita dah boleh kira. Tolong kira dapat berapa ni? 88.7 tolak 5.98. Dapat 2.2. 8.72. 72. Okay, darab 10 kuasa 7. Okay, good. So 10 kuasa 7 saya letak balik kat belakang. Tadi saya factor, saya letak dekat depan. So yang ni saya letak semua kat belakang. Jadi bentuk macam ni. Adakah ini bentuk standard form? Tak. Tak. Tak, kenapa tak? Tak.
Sebab ada dua nombor. Bagus. Sebab ada dua nombor sebelum decimal point. Jadi kita nak kena gerak titik ni satu ke kiri. Saya nak kena gerak yang ni ke sini. So once saya gerak, so 10 kuasa 7 ni akan berubah kuasa dia. Ha, jadi dekat sini 8.272 darab 10 kuasa berapa. Okay, so kita gerak satu langkah. Bila satu langkah ke kiri, sama ada kita tambah satu atau tolak satu di kuasa dia. So kita nak tambah ke kita nak tolak? Ha, nak tambah ke nak tolak? Tambah. Betul. So 7 tambah 1 jadi 8. Okay, jadi 8. So gitu. So bila nombor besar jadi nombor kecil. Dia punya indeks adalah positif. Nombor besar jadi nombor kecil, indeks dia positif. So ini bila saya tukar, so dia akan jadi ini. Bila saya tukar 8.272 darab 10 kuasa 1. Yang ini. Ini bila saya tukar. Okay. So jadi 8.272 darab 10 kuasa 1. So bila nombor besar 82 jadi 8 point. Okay. So power dia akan positif. So jadi 10 kuasa 1. Sebab apa 1? Sebab kita gerak satu langkah. Kalau gerak dua langkah jadi 10 kuasa 2 lah. Jadi 1 tambah 7 adalah 8. Okay. So yang ni saya buat terus. Bila awak gerak ke kiri, tambah 1. Kalau gerak ke kanan, tolak 1. Kalau gerak satu langkah lah. Okay. So macam tu. Okay, settle. Kita nak bagi soalan B. So question B. Okay, dia bagi table. Table shows the profit obtained by company in years 2018 and 2019. Calculate the total profit. So dia nak total profit obtained in the 2 years. Lepas tu dia suruh run off. Run off correct to 3 significant figures. Lepas tu dia nak give the answer as a single number. Banyak ya dia nak 3 benda kat situ. So kita kena cari total profit dulu. Dah dapat, kita kena round off. Kita kena bundarkan kepada 3 angka bererti, 3 significant figures. Lepas tu kita kena bagi pula dalam single number. Maksudnya dia tak nak untuk standard form lah, dia nak nombor panjang-panjang. Okay, nombor biasa. Okay, nak cari dulu total profit. Saya buat dekat sebelah ya. So macam mana nak cari total profit? How? Okay, macam mana cari total profit? Tambah. Bagus, tambah. So kita ada kat sini 39.28 juta. Macam mana nak tulis? 0.28 juta. Million. Million ada berapa kosong? 6. 6 kosong. Jadi 10 kuasa 6. Okey, sampai sini faham? Faham. Okey. So juta tu, million tu tukar kepada 10 kuasa 6. Kemudian tambah dengan yang 2019. 2019 dia kata 4.45 million more than year 2018. Okey. So macam mana nak tulis untuk 2019? Dia lebih 4.45 juta. So kalau lebih, nak tambah ke nak darab? Tambah. Jadi saya tambah terus 39.28 tambah 4.45. So ada 43.73 juta. Okay, yang ni saya kira terus, jadi tak perlu kurungan lah. Faham ke kat situ? Faham eh? So, saya tambah terus 39.28 tambah 4.45 sebab dia lebih. Okay. Jadi sekarang kita ada tambah dekat sini melibatkan indeks.
Okey. Ini bakat indeks. Jadi bila tambah, kita boleh tak nak tambah terus? Boleh tak nak tambah terus? Tambah ni dia macam adik-beradik tolak tau. So bila kita ada tambah, kita kena check dia ada kuasa yang sama tak indeks dia. So, kalau kat sini kebetulan kuasa dia sama 10 kuasa 6 dengan 10 kuasa 6. So apa kita boleh buat? Kita boleh factorize. Ingat bila tambah tolak awak tak boleh nak tambah terus. Darab terus tak boleh. Darab bahagi je awak boleh buat terus. So bila tambah, so kita boleh factorize. Okay, so since kita ada term yang sama dekat sini 10 kuasa 6, 10 kuasa 6. Jadi kita boleh factorize up. Okay, so apa kita boleh tambah? Untuk first term kita tinggal 39.28. Untuk second term kita tinggal 43.73. Okay, so kita factorize yang ini. Okay, so now tolong kira untuk saya berapa yang dalam kurungan tu. Berapa? 83.01. Okey, 83.01 sedarat 10 kuasa 6. Okey, sampai sini okey? Okey. Okey. Okey, soalan kedua dia nak run off. Dia tak nak minta standard form tak? Dia tak nak minta standard form. So saya biar macam ni je lah. Saya biar macam ni je. Okey, soalan kedua dia nak run off. The total profit correct to three significant figures. So three significant figures ni awak tengok nombor yang di hadapan ni saja. So significant figure kita tak kira macam decimal. Decimal kita kira selepas titik puluhan. Significant figures kita kira daripada depan sebab dia nak round off to three significant figures. Kita kira daripada depan non-zero digit. Depan dah non-zero digit. 8 dah bukan kosong. Jadi kita boleh start daripada 8. So ini adalah first, second, third. Jadi kita kena round off dekat kosong. Sebab dia nak correct to three significant figures. So 1, 2, 3. So round off dekat kosong. Belakang dia 1. Jadi kita round off dia masih kosong. Sebab tak payah tambah 1 kat sini. Okay. Kita bundarkan belakang dia 1. Jadi tak ada apa-apa yang berlaku dekat kosong. Jadi bila kita tulis dia akan jadi 83.0 darab 10 kuasa 6. Sampai sini faham? Faham. Okey, kita jawab soalan nombor 2. Last kali, single number. Maksudnya kita nak tulis 83.0 darab 10 kuasa 6 ni dalam bentuk nombor biasa. Okey, makna kata kita nak hapuskan 10 kuasa 6. Okey, 10 kuasa 6. 6 ni positif. Okey, positif. So kita nak jadi daripada bentuk ala-ala standard form nak tukar kepada single number. Kalau positif awak gerak ke kanan, kalau negatif gerak ke kiri. So kita nak gerak ke kanan sebanyak 6. Okay, so saya buat dekat bawah lah ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So dekat sini titik dia. So apa nak isi kat sini? Isi kosong. So dapatlah jawapan kita 83. Ada berapa kosong? Ada 6 kosong. 83 juta. Siap. Okay. Boleh ke? Boleh. Make sure. Okay good. Make sure kosong dia betul eh. Walaupun dekat sini 6. Sebab titik perpuluhan dia dekat sebelum kosong kat sini. Jadi kita bila kita gerak tu kita just tambah lagi 5 kosong dia kat sini. Okay, so gerak titik perpuluhan tu betul-betul. Okay, dah siap. Ada soalan nak tanya? Settle eh? Okay, soalan B. Soalan B express. The answer in B1 in standard form. So sekarang ni tadi jawapan kita. Okay, kita nak express 83 juta tadi kepada standard form. So bila kita nak ubah single number kepada standard form terbalik pula. Okay, so kita tahu whole number titik perpuluhan dekat belakang. Dekat sini.
Jadi kita kena gerak sampai kita dapat satu digit. So kita gerak daripada belakang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sampailah saya berhenti dekat sini. Kenapa saya kena berhenti dekat antara 8 dan 3? Sebab nanti tak jadi standard form. Ha, betul. Standard form sebelum titik perpuluhan kena satu digit saja. So saya, kalau saya berhenti dekat 3, dia masih ada 2 digit. Ha, okay, so kita kena berhenti dekat 8 ni. Sebelum antara 8 dan 3. Ha, jadi dia akan jadi 8.3. Yang belakang kosong tak payah tulis. Ha, tulis 8.3 je. Darab 10 kuasa berapa? Ha, 10 kuasa berapa? 7 ke negatif 7? 7 ke negatif 7? 7 je. Okay. Positif eh. Sebab apa? Nombor besar jadi nombor kecil. Ha, so kalau single number kepada standard form. Ha, yang ni saya ada explain dah hari tu. Single number kepada standard form. Okay. Nombor besar kepada nombor kecil positif. Sebaliknya negatif. Okay. Ha, single number nak jadi standard form. Nombor besar ke nombor kecil positif. Nombor besar, nombor kecil, positif. So ingat tu. Single number kepada standard form. Okay. Nombor besar. Larger to smaller. And positif. Begitulah sebaliknya. So sebaliknya adalah negatif. Okay. Settle. Okay. Kemudian C. Kita nak pergi kepada soalan seterusnya. Boleh kan? Kita bergerak kepada soalan seterusnya. Boleh. Okay, good. So, the mass of Earth, dia bagi jisim bumi 5.972 × 10⁻²⁷ g. The mass of Sun is 3.331 × 10⁵ times the mass of Earth. Calculate the mass in kilo, in kilogram of the sun in standard form. Correct to three significant figures. Oh, banyak pula ada nak kan? Okay. So, dia nak mass untuk sun dalam kilogram. Okay, dia nak dalam bentuk standard form. Kemudian dia nak awak round off to three significant figures. Okay, so sekarang macam mana nak cari mass of sun? Ha, cari mass of sun. Darab. Darab, okay good. Sebab apa kena darab? Sebab dekat sini kata times. Okay, ha, jadi kita darab je macam biasa. So kita darab dulu. 5.972 darab 10⁻². Darab dengan 3.331 × 10⁵. Okay, so betul nombor saya ni. Okay. Ini adalah mass of sun. Okay, so sekarang kita boleh darabkan. Okay, sebab dia darab, jadi kita boleh darab terus. Tak payah nak factorize, tak payah. Factorize awak perlu buat bila ada tambah tolak. So dekat sini darab, so boleh darab terus. Nombor darab dengan nombor yang ada indeks, darab dengan indeks. Okay, so 5.972 darab dengan 3.3331. Tolong kira untuk saya. Ini darab dengan ni. Dapat berapa? Ambil 3 dan 19. 8.93. Okay. Times. Okay. So kita ada kat sini 10⁻²⁷. Darab 10⁵. So bila darab kita ada base 10 yang sama. Jadi power dia kita tambah. So 27 tambah 5. 30
2. Betul eh? Betul. Okay, so settle. Kemudian ini dalam gram. Soalan nak dalam kilogram. Okay, soalan nak dalam kilogram. So daripada gram ke kilogram kita kena buat apa? Darab haji. Darab ke bahagi? Bahagi. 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 Okay, good. Bahagi. Satu kilo sama dengan 1000 gram. So, bila gram yang kecil nak tukar kepada yang besar, kita bahagi. Bahagi 1000. Bahagi 1000. 1000 ni adalah 10 kuasa 3. Okay, 10 kuasa 3. Jadi, kita bahagi dengan 10 kuasa 3. Jadi, sebenarnya dia hanya melibatkan yang belakang ni sahaja. Maksudnya kat sini kita bahagi dengan 10 kuasa 3. Jadi kita involve yang belakang ni je. Okay. So yang ni tidak berubah. So 10 base sama dengan sebelah ni. Ni pun base 10. Jadi dekat sini bahagi, apa kita kena buat dengan power dia? Tolak. Okay, good. Tolak. Jadi 32 tolak 3. 29. Okay, good. So yang ni dalam gram. So kita tukar kepada kilogram. So kita dah dapat dalam kilogram. Okay, kita dah jawab soalan yang ni. Sekarang dia nak dalam bentuk standard form. Adakah jawapan kita ni dalam bentuk standard form? Tak. Kenapa tak? Sebab ada dua nombor sebelum di sini. Betul, sebab ada dua nombor kat sini, 19. Jadi kita kena gerak satu langkah ke kiri. Okay, so ingat bila nombor besar 19 jadi satu point. Nombor besar kepada nombor kecil. So positif ke negatif? Positif. So larger to smaller and positive. Jadi 1.9893 darab, kita gerak satu langkah, maksudnya kita tambah satu positif. So 29 tambah 1, 10 kuasa 30. Boleh gitu? Boleh? So kita boleh tambah satu positif. Okay. Kita dah jawab dalam bentuk standard form, settle. Okay, kita ambil kepada seterusnya. Correct to three significant figures. So kita nak bundarkan kepada tiga angka bererti. So kita kena kira daripada depan kita nak bundarkan nombor yang mana. Satu, dua, tiga. So kita nak kena bundarkan 8. 8 belakang dia 9. Jadi kita kena tambah 1 dekat 8. Jadi jawapan akhir berapa? Satu point sembilan darab idiom lah. Betul. Okay, siap. 1.99 darab 10 kuasa 30 setan. Okay, jangan letak kosong dekat belakang eh. Bila awak letak kosong dekat belakang, untuk nombor desimal, kosong dekat belakang tu diambil kira. So, biar 1.99 saja. Yang belakang ni tak perlu letak kosong. Melainkan kalau whole number. Whole number kosong dekat belakang kena letak. Sebab kosong dekat belakang tu dia tidak membawa apa tu erti. Dia bukan angka bererti. Okay, boleh faham? Okay. Boleh. Dah settle. Nampak macam susah tak sebenarnya. Dia kena tengok soalan-soalan nak apa. So awak work satu-satu. Okay, tukar kepada kilo and then tukar kepada standard form and then tukar kepada three significant figures. Bila dia nak semua benda ni lah markah dia. Okay, setiap perkara tu itulah markah dia. Jadi kita nak pergi kepada soalan seterusnya. Ada tak sempat salin, nanti boleh tengok balik recording. Okay, nanti saya upload kat YouTube. Okay, sempat lagi soalan nombor 15. Okay, nombor 15. Okay, given 0.47 picometer sama dengan n meter, state n in standard form.
So soalan dia bagi kat sini 0.47 picometer sama dengan n meters. So daripada unit dia picometer, dia tukar kepada meter. Maksudnya kita kena hilangkan perkataan pico ni. So pico sama dengan 10 kuasa berapa? Awak ada buku teks yang table panjang-panjang tu kan? So dekat situ. 0.47 picometer. So kita nak hilangkan perkataan pico, jadi kita kena gantikan. Pico sama dengan 10 kuasa berapa? Negatif 12. Negatif 12. Ha, betul eh? So negatif 12. 10 negatif 12 meter. Nampak tak? Perkataan meter, perkataan pico ni saya gantikan dengan dia punya unit. Unit dia adalah 10 kuasa negatif 12. Okay. Ha, so table yang dalam buku teks so kena hafal lah. Pico, nano, apa lagi? Mikrometer semua ada. Mili, mega. Okay. Ha, ada banyaklah sampai dia paling besar 10 kuasa 12, paling kecil 10 kuasa negatif 12. Okay, so kena ingat. Ada tera semua ada. So sekarang kita dah jawab soalan yang pertama. Kita nak tukar kepada bentuk n meters. Tapi dia nak n ni dalam bentuk standard form. Maksudnya dia nak 0.47 darab 10 kuasa negatif 12 dalam bentuk standard form. So macam mana? Macam nak tukar kepada standard form? Yang mana saya nak gerak ni? 0.47 adakah dalam bentuk standard? Tak. Tak. Jadi nak tukar kepada standard, saya perlu gerak ke kiri ke ke kanan ke? Ke kanan. Ke kanan. Berapa langkah? Selangkah. Satu. Satu ke kanan. Okey. Okey. So gerak satu sedangkan jadi 4.7. Okey. Darab. Okey, kita bergerak selangkah ke kanan. Daripada nombor kecil jadi nombor besar. Tadi kita biasa jumpa larger to smaller. Okey, larger to smaller. So n dia positif, maksudnya kita tambah satu. Okey, tapi ini kita buat terbalik. Smaller to larger. So n dia negatif. Kita tolak. Okey. Jadi kita gerak selangkah. Ni daripada nombor kecil 0.47 jadi 4.7. So nombor kecil kepada nombor besar and dia negatif. Jadi kita gerak selangkah maksudnya and dia negatif 1. Jadi 10 kuasa negatif 12 tolak lagi 1. Jadi berapa? Negatif. Berapa? Negatif 13. Okey, betul. Negatif 13. Dah siap. Okey, nombor kecil kepada nombor besar. So kecil kepada besar and dia negatif. Jadi awak gerak selangkah, so kita kena tolak satu. Okey, so power yang ada tolak satu. So jadi negatif 12 tolak satu, negatif 13. Kalau awak gerak ke belah kiri, okey, belah kiri tu maksudnya larger tu smaller lah. So kalau gerak selangkah tambah satu, gerak dua langkah tambah dua. Macam tu. Okey. So itu cara mudah lah. Cara mudah kita nak buat. Okey, ada yang tak faham? Okey ke? Kalau tak faham kita buat cara panjang. Cara panjang dia adalah, ni cara panjang macam ni. Okey, so cara panjang. Macam mana nak transform benda ni? 0.47 darab 10 kuasa negatif 12. Okey, sekarang kita abaikan ni dulu. Tak payah kisah. Sekarang kita nak transform ni dalam bentuk standard form. So bila kita transform 4.7 darab 10 kuasa negatif 1. So 0.47 ni kita akan gerak ke kanan. So power dia negatif tadi kan? So 10 kuasa negatif 1. So sama juga 4.7 darab 10 kuasa negatif 1. Tak percaya awak betulkan kalkulator benda alam ni 4.7 darab 10 kuasa negatif 1 awak dapat 0.47. Okey, ini saja sama dengan ni. So yang belakang ni copy paste.
negatif 12. Okay. So now baru awak permudahkan. 10 kuasa negatif 1 darab 10 kuasa negatif 12. So bila darab power dia kita tambah. Negatif 1 tambah negatif 12 dapatlah negatif 13. Tak ada masalah. Boleh buat satu-satu macam tu. Okay. So kalau tak boleh nak congak, so kita ubah satu-satu. Sama juga macam tadi. Okay. So ubah ni dulu kepada standard form. Copy paste and then baru selesaikan yang ni. Okay, so kita nak buat mungkin soalan yang terakhir. Soalan B. Okay, the table shows the populations of three cities. So dia bagi PQR. Okay, given the populations of three cities are rounded off to same place value. Okay, dia rounded off to a same place value. Kepada nilai tempat yang sama. Determine the place value. Faham ke soalan tu? Determine the place value. Dia run off kepada place value yang sama. Faham tak soalan tu? Tak. Okay. Dia kata population yang dia bagi tu, populasi tiga bandar tu dibundarkan pada nilai tempat yang sama. So, apa yang kita bundarkan, nombor yang mana kita bundarkan tapi populasi dia masih sama, tak berubah. So, kalau tengok dekat sini, kita ada 864000. So, kita tahu kalau kita bundarkan kosong, masih tak berubah kan? Dia masih sama sebab belakang dia still kosong. Kalau yang Q ni pula, okay. So macam ni, kalau yang ini awak kena test tau. Test satu-satu. Test satu-satu. So kalau kita tengok kat sini, bila kita bundarkan nombor 6 ni, baru dia akan berubah nombor dia. Okay, baru dia akan berubah nombor dia which is 860000. Faham tak yang tu? Okay ke? Faham eh? Okay. So itu untuk P. Nombor dia akan berubah kalau kita bundarkan 10,000. Okay, 6 tu adalah 10,000. Sekarang kita nak cari satu tempat di mana bila kita bundarkan dia tak berubah. The maximum, tempat yang paling maksimum yang kita bundarkan tak berubah. Okay, itu yang kita nak cari. So maksimum P ni kita boleh bundar sampai 1,000 sahaja. Okay, sampai 1,000 sahaja kita boleh bundar. Bila kita dah bundar 10,000, dia akan jadi bertukar dah populasi. Okay, kemudian Q ni maksimum kita boleh bundar sampai mana? Kalau kita bundar kosong-kosong tak ada efek. Kalau kita bundar 5 ni masih tak ada efek. Masih nombor dia kekal 783500. Kalau kita bundar 3, nombor dia jadi apa? Kita bundar 3, nombor jadi apa? 784,000. Okay. So dia akan jadi 784 kan sebab sebelah 3 ni 5. So bila kita bundar nombor 3 ni dia akan jadi 784. So dia dah mengubah nombor tersebut. Jadi maksimum untuk Q ni kita boleh bundar adalah sampai 100 je. Sampai 100 saja. Kenapa saya jawab bahasa Melayu ni sampai 100 sahaja. Okay. Ataupun nanti jawapan saya tulis dalam bahasa Inggeris. Okay, sampai nilai tempat 100 je kita boleh bundar. Sebab bila kita bundar nilai tempat 1,000 dia, dia akan mengubah jadi nombor lain. Okay, kalau R ni lagi lah kan. R ni kita boleh bundar sampai sini. Okay, sampai 10,000. Okay, so bila kita bundar 100,000 dia dah mengubah nombor. Okay, so sekarang kita kena pilih yang paling kecil. Yang paling kecil mana? 100,000, 10,000. Yang mana yang paling kecil? 100. 100. Jadi kita pilih place value dia adalah 100. Okay, 100. Betul tak sahaja? Boleh ke? Boleh. Saya salah je. Itu 100. Dah lama tak tulis ni. 100. Okay. So kita pilih yang paling minimum.
Okay, so makna kata Q ni dia sampai tahap ratus je. Dia boleh run off supaya nombor dia tak berubah. Jadi yang lain pun kena follow. Ha, yang lain dia boleh sampai ribu, puluh ribu. So makna kata kalau dia bunda ratus pun still nombor dia tak berubah. Ni pun sama tak berubah. So itulah soalan dia nak. Okay, so next nombor tiga. Find the total population in three cities. Give the answer in standard form. Jadi bila nak total population, nak buat apa? Tambah. Tambah semua. So, kita tambah semua. 864,000 tambah dengan 783,500 tambah 940,000. Okay, walaupun nombor dia panjang tapi awak kena tulis tau. Addition ni kena tulis. Kena tunjuk. Okay, tolong kira untuk saya berapa? Dapat berapa? Lama ni korang kira dekat calculator je kot. Dah kira dah? Dah. Berapa? 258,700. Okay. So adakah ini jawapan akhir? Tak. Belum. Tak. Belum. So nak tukar kepada standard form. So nak tukar kepada standard form, kita ada whole number kat sini. Jadi titik dia dekat belakang. Okay. So kita kena gerak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Jadi 2.58750 kosong kat belakang tak payah tulis, darab 10^6. Nombor kecil kepada nombor besar jadi kuasa dia positif 10^6. Okey. Settle. Ada soalan nak tanya? Boleh ke? Boleh. Boleh. Alhamdulillah. Okay, so kita dah settle bab 1 dan 2. Jadi nanti saya bagi handout dia dalam group. Boleh buat soalan selebihnya sebagai awak punya practice. Okay, bagi saya cukuplah kalau awak buat buku kerja awak tu dari kulit ke kulit. So far awak dah buat daripada 1 hingga 5. So awak ada lagi 6, 7, 8, 9 topik lagi. Ada lagi 4 topik, 6, 7, 8, 9. Jadi awak siapkan buku kerja daripada kulit ke kulit sebelum final exam. InsyaAllah boleh buat. Okay. So sampai dekat sini. Final ada soalan nak tanya untuk kali terakhir? Ada eh? Pada belakang. Okay. So kita sudahi kelas kita hari ini dengan tasbih kifarah suara. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih cikgu. Sama-sama kasih. Terima kasih cikgu.